IFP Bukit Kati Melaka. Robot Menara Taming Sari ini akan digunakan untuk promosi Menara Taming Sari dan dapat menarik minat para pelajar dan orang ramai. Sama-sama kita saksikan. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada pengarah ILP Bukit Katil Melaka di atas penyerahan robot Menara Taming Sari sebentar tadi. Sebagai tanda penghargaan kepada Yang Bahagia Tuan Zaidi bin Subo, Pengurus Besar Bahagian Promosi Pelancongan Jabatan Ketua Menteri Melaka, majlis dengan sukacitanya menjemput Yang Berbahagia CEO PPSPM Tuan Azlan bin Abidin untuk menyampaikan cinta mata.